Hai, selamat malam. Hari ni Abora nak tunjuk skill lagu April Sky dari album Minimo. Abora dulu banyak main skill Hoiko lagu-lagu lah, banyak menggunakan skill lah. So kita nak praktis gitar ni, kalau kita nak main solo ke apa tu, kita kena praktis tangan. Jari-jari kita ni kena lembut. Okay, jari-jari kita kena lembut. So cara praktis dia, kita praktis sesuai lah. Step down. Okay, skill Vinimo lah, lagu daripada April Sky. Solo dia, aku dah kena solo dia. Skill dia gini. Okay, nampak tak? Okay. Okay. Step dia lagi. Dia ada apa je sikit situ. Apa je dia sikit. So apa je dia. Dia speed, sini kita kena speed sikit. Okay. Okay.
kita main ikut beat, bawa dia masuk dengar dia punya tu kan. So bila ada lagu masuk dia akan pergi lah. Okay, kita boleh try practice. Practice.